Belum sampai ujian terbesar untuk Datu Sri Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri, belum sampai undian percaya undi percaya terhadap Anwar Ibrahim di Parlimen hari ini. Beberapa jam sebelum uh, undi tersebut, satu insiden satu ad, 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 adegan yang kita tak nak berlaku, kita tak li nak lihat berlaku di depan Parlimen, tiba-tiba pula berlaku. Ah, apa insiden itu? Apa adegan-adegan yang berlaku itu? Ikuti terus pen, uh, ulasan ini dan pencerahan ini. Tapi sebelum itu jangan lupa kamu tekan butang subscribe untuk mendapatkan isu-isu terkini daripada channel saya ini dan mendengar ulasan-ulasan politik, isu-isu semasa daripada saya ini. Baiklah saudara-saudara sekalian. Tepat pada pukul 11.05 pagi sebentar tadi, Parlimen Malaysia digemparkan dengan insiden Adegan yang kita tak nak lihat berlaku di Parlimen Malaysia Belum sempat pun Datuk Sri Anwar Ibrahim angkat sumpah Eh bukan angkat sumpah uh, Diundi sebagai Ahli Perdana Menteri Ataupun keabsahan beliau sebagai Perdana Menteri Belum sempat pun Datuk Sri Anwar Ibrahim melihat 2 per 3 undi kepada beliau Hari ini kita digemparkan dengan satu kejadian Iaitu Penyokong- penyokong bosku Najib berhimpun di depan, berhimpun di depan Parlimen, menuntut supaya keadilan kepada bosku dibuat. Ayo, masih lagi tak berumur beberapa rupanya penyokong Najib ni, mereka masih lagi meneruskan agenda mereka. Sekumpulan ah ahli NGO tiba di luar pagar parlimen untuk menuntut keadilan kepada bekas Perdana Menteri Najib Razak yang kini sedang dipenjarakan. Apalagi keadilan yang kamu mau ini, sudah ada keadilan pun, sudah diadili dengan begitu uh, ikut prosedur pun daripada mahkamah yang rendah sampailah ke mahkamah persekutuan Najib telah melaluinya bahkan semua hak-hak Najib pun sudah diberikan apalagi apalagi yang dituntut keadilan itu saudara-saudara sekalian lebih 100 penyokong berkumpul namun hanya 10 orang daripada mereka dibenarkan berada berdekatan pintu pagar parlimen kata bekas ahli majlis tertinggi AMNO Luqman Nur Adam Para penyokong kelihatan memegang sepanduk bertulis Bebaskan Najib dan keadilan untuk bosku ah, Lokman Adam ni memang setia lah Kita mau bagi dia satu tabik spring Tabik spring kepada Lokman Adam Walau bagaimanapun Saya rasa ini perkara yang tak patut terjadi pada hari pertama uh, Sidang parlimen Apalagi, -apa apalagi membabitkan Undi percaya terhadap Datuk Sri Anwar Ibrahim harap-harap ini tidak mempengaruhi apa yang berlaku di dalam Dewan Rakyat. Mereka memohon, yaitu kumpulan yang menuntut kononnya mahu keadilan untuk Datuk Sri Najib Tun Razak, yaitu bosku. Mereka memohon untuk menyerahkan memorandum kepada Menteri di jabatan Perdana Menteri Undang-undang dan -Undang Reformasi Institute Institute Azalina Osman Said. Saudara-saudara sekalian, saya berharap. Supaya kerajaan pada waktu ini tekad dan tetap berpegang pada ketulusan dan keluhuran perlembagaan kedaulatan undang-undang. Jangan sesekali dimasuk campurkan politik dengan undang-undang, politik dengan mahkamah, apalagi dengan hakim-hakim. Sebagai sambungan kepada berita ataupun kepada uh, perhimpunan yang mahu Najib dibebaskan itu. Satu gabungan NGO yang dikenali sebagai gabungan gerakan keadilan untuk Datuk Seri Najib memohon semakan dan nia klasifikasi laporan siasatan SPRM terhadap hakim Mahkamah Rayuan Muhammad Nazlan Muhammad Ghazali. Ketika membaca memorandum mereka di luar pintu parlimen, jurucakap NGO itu iaitu Lokman Nur Adam mendakwa Nazlan mempunyai konflik kepentingan ketika mengadili perbicaraan kes SRC Internasional membabitkan Najib. Dia mendakwa sabitan bersalah terhadap Najib adalah dirancang. Lokman ni tak habis-habis lagi lah masih berjuang untuk Najib. Satu perkara yang kita boleh puji kepada Lokman ialah kesetiaan beliau. Tapi satu perkara yang memang membingungkan kita ialah beliau kini mengheret pula perkara ini sehingga di awal parlimen bersidang. Dan saya pun tak pastilah di mana yang uh, apa perkara yang beliau kata Nazlan mempunyai konflik kepentingan ini. Padahal mahkamah sudah memutuskan bahawa Nazlan layak mengadili kes Najib Tun Razak. Selain itu, apabila Luqman mendakwa Sabitan bersalah terhadap Najib adalah dirancang. Perkara ini pada pendapat saya seakan akan menghina mahkamah. Keputusan telah diumumkan, keputusan telah diambil, bahkan telah pun Najib dimasukkan dalam penjara. Sekarang ini Lokman bawa pula perkara ini di depan parlimen. Jadi adakah lepas ini kita akan melihat, kita akan mendengar laporan polis pula dibuat terhadap Lokman berkaitan dengan uh, tindakan beliau ini adakah ini boleh dikatakan sebagai menghina mahkamah pula kita memang tahu sudah beberapa kali lukman adam dijatuhi hukuman dan diberi amaran berkaitan dengan tindakan menghina mahkamah lukman adam menambah dalam siasatan SPRM mendapati nazlan boleh didakwa di bawah seksyen 220 kanun keseksaan berkaitan hakim yang melakukan rasuah atau berniat jahat menyebabkan mana-mana orang dibicarakan atau dikurung kata luqman dalam uh, kenyataannya jika sabit kesalahan boleh dihukum penjara sehingga 7 tahun denda atau kedua-duanya sekali Beberapa wakil memasuki kawasan Parlimen untuk menyerahkan memorandum mereka kepada Menteri di Jabatan Perdana Menteri Undang-Undang dan Reformasi Institus Institusi Azalina Othman Said Saudara-saudara sebelum kita berpisah untuk isu dan ulasan kali ini Apa pendapat kamu tentang tindakan Lokman Nur Adam ini? Adakah beliau akan dilayan oleh Datuk Sri Anwar Ibrahim? Adakah beliau akan dilayan oleh Azalina Alman Said untuk membuka semula kes ini ataupun bagaimana? Saya risau kalau ini terus berterusan ia akan menjadi duluan. Duluan ini maksudnya ialah menjadi ikutan dan juga panduan kepada orang yang lain pula. Nanti tiba-tiba pula ada himpunan-himpunan lagi yang menuntut kalau ini dilayan. Nanti ada pula yang akan menuntut lagi di hadapan Parlimen. Dan pada pendapat saya Najib belum sampai pun setahun di penjara. Biarlah dia uh, uh, berada di penjara terlebih dahulu sementara kes-kesnya masih banyak lagi yang perlu dilalui beli beliau. Lagi pula Najib sudah melalui uh, proses keadilan yang sebaik-baiknya. Malaysia kita punya, kita juga sama-sama cintai Malaysiaku. Bye bye.